Syarikat Pelaburan Petroleum Antarabangsa IPIC dan Abar Investment PJS bersetuju membayar sejumlah $1.8 bilion kepada Menteri Kewangan Diperbadankan dan One Malaysia Development Berhad, 1MDB. Pelunasan itu dibuat selepas MOF Inch dan 1MDB mencapai penyelesaian dengan IPIC dan Abar PJS berhubung pertikaian mereka. Ia berkenaan prosiding undang-undang di Mahkamah Timbang Tara Antarabangsa London dan Mahkamah Tinggi London. Menerusi penyelesaian ini, Malaysia dan Abu Dhabi berharap untuk terus bekerjasama demi kemakmuran dan manfaat ekonomi kedua-dua negara pada masa hadapan.